Baik, kita mulakan surah Qaf. Mulai daripada ayat 23. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala, dan telah berkata ia. Qarinuhu, oleh temannya. Haza, ini. Ma, apa yang. Ladaya, di sisiku. Atidun, tersedia. Al-Qiyah, sambung ya. Al-Qiyah, lemparkanlah oleh engkau berdua. Fi Jahannam, dalam neraka Jahannam. Kula, akan tiap-tiap kafar yang sangat kufur, anid, lagi melawan. Biasa masuk mula. Ayat 22 dulu diterangkan bahawa di akhirat besok kita punya pandangan benar-benar, ya, tidak ada satu tutupan, mana benar-benar penglihatan kita tajam, ya. Itu dikatakan demi sungguhnya adalah engkau dalam kelalaian daripada ini. Maknanya orang yang lalai daripada hari kebangkitan. Waktu di dunia, mereka langsung tidak memikirkan tentang hari kebangkitan. Dan mereka memang lalai daripada hari kebangkitan. Mereka disibukkan dengan kehidupan dunia. Dan apa yang sampai kepadanya berita berkaitan Yaumul Ba'si atau hari kebangkitan, mereka tidak boleh nak terima. Mereka pikirkan bahawa apa yang terfikir oleh mereka hanyalah bila mati habis begitu saja. Tidak ada dakwa-dakwi lagi. Jadi datangnya hari kebangkitan itu, Allah katakan, kami telah bukakan dari engkau akan tutupan engkau. Maka penglihatan engkau pada hari itu amat tajam. Itu nak menunjukkan bahawa mata atau penglihatan kita lantas, tidak ada yang menutupi lagi. Di dunia, kita tidak dapat melihat yang dinamakan malaikat, yang dinamakan jin, kita tak dapat lihat. Tapi di akhirat nanti, mata kita lantas, kita boleh melihat jin, kita boleh melihat malaikat, dan melihat segalanya yang di akhirat nanti. Jadi, ayat ini, kena ingat, ayat ini ialah Allah memberitahu tentang
penglihatan pada hari kebangkitan nanti, yaitu pada hari kemudian, bukan sekarang. Ini yaumul akhirah, hari akhirat. Jadi salahlah kalau kita menggunakan ayat ini. Siapa nak terang mata, maka bacalah ayat ini. Fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Ya, kita suruh amalkan ayat ini. Dia gosokkan pada mata. Sebenarnya tidak ada nas, tidak ada keterangan. Jangan kita salah guna. Al-Qurannya elok, tapi kita hanya salah guna. Bukan keperluan. Ya, kita baca ayat ini pun kita tidak boleh melihat jin ataupun malaikat. Jadi kena ingat, ya. Jangan salah guna. Baik, sambungan ayat seterusnya. Waqala. Ayat yang ke-23, ya. Waqala, dan telah berkata ia qarinuhu, oleh temannya. Haza ma ladayya atid. Ini apa yang di sisi kami yang tersedia. Maknanya catatan amal yang dilakukan dulu, amalan yang dilakukan di dunia tersedia di sisinya. Qarinuhu, qarin, dikatakan sebagai qarin. Dan dikatakan bahawa qarin di sini mengikut tafsirnya ialah malak al-muwakkil, malaikat yang diwakilkan. Dia mengatakan bahawa dia di sisiku tersedia, maksudnya hadir. Itu dikatakan atid. Raqib, atid. Jadi nama bagi malaikat. Raqib, atid, yang mencatatkan amal. Al-qiyah, lemparkanlah. Al-qiyah, lemparkanlah oleh engkau berdua. Fi jahannam, dalam neraka jahannam. Jadi Allah berfirman, suruh melemparkan ke dalam neraka jahannam kulla kafarin anid, tiap-tiap yang sangat kufur lagi melawan. Atau kadang dibahasakan anid ni keras kepala. Dulu di dunia mereka menolak kebenaran. Mereka membenci Al-Quran, membenci Rasul. Jadi Allah berfirman supaya melemparkan mereka yang kafir ini. Orang yang kafir lagi kuat melawan ini. Sambung lagi. Manna. Itu manna'in, yang banyak menghalangi. Lil khair, kepada kebaikan. Mu'tadin, yang melampaui batas. Murid, lagi ragu-ragu. Sifat kejahatannya, di antaranya manna'in lil khair, dia banyak menghalangi
banyak menghalangi bagi kebaikan. Itu dikatakan di sini. Ya. Seperti contohnya, ya, kalau zakat, jangan keluarkan zakat. Kalau sedekah, jangan bagi sedekah. Jadi, ya, mereka ya banyak menghalangi hal-hal kebaikan. Sifatnya lagi mu'tadin, yang melampaui batas atau berlaku zalim. Murid, lagi ragu-ragu. Ragu-ragu ini tentang agama Islam. Dia sendiri terkadang Islam, tapi dia sendiri meragui ya agama Islam itu sendiri. Inilah sifat mereka. Ya. Sama lagi, allazi yang ayat 26. Allazi yang ja'ala, telah menjadikan ia, ma'allah, bersama Allah, ilahan akhar, Tuhan yang lain. Fa'alqiyahu, maka lemparkanlah. Maka lemparkanlah oleh engkau akannya. Fil azab, dalam azab, syadid, yang bersangatan. Baik, saya masuk dulu ya. Allazi ja'ala ma'allahi ilahan akhar, yang telah menjadikan ia bersama Allah ada Tuhan yang lain. Di dunia dulu, mereka tidak meyakini Allah itu Esa. Ya, Allah Esa. Mereka tak yakini. Bahkan yang mereka yakini, Allah itu ya, ada sekutu. Ada Tuhan yang lain, ya, selain daripada Allah. Inilah pahaman mereka, kalau nak tahu. Ya. Fa'al kia, maka lemparkanlah. Maka lemparkanlah oleh engkau akannya fil azab syadid, dalam azab yang bersangatan. Azab yang bersangatan itu ialah neraka. Jadi Allah perintahkan supaya kepada malaikat supaya melemparkan mereka dalam azab yang bersangatan, yaitu azab neraka. Qala, sambung, telah berkata ia, qarinuhu, oleh temannya, Rabbana, wahai Tuhan kami, wahai Tuhan kami, ma, tiada, adghaituhu, telah aku sesatkan akannya, walakin, dan tetapi, karena adalah ia, fi dolal, dalam kesesatan, ba'id, yang jauh.
Semak semula. Qala qarinuhu, telah berkata ia oleh temannya. Teman di sini, teman yang menyertai untuk masuk ke dalam neraka. Atau dikatakan ya, temannya adalah syaitan yang menyertai sama dalam neraka ya. Rabbana, wahai Tuhan kami, ma atawaituhu, tiada telah menyesatkan aku akannya. Walakin, dan tetapi, kana, adalah ia fi dhalalim ba'id, dalam kesesatan yang jauh. Sekiranya yang dimasukkan itu adalah, teman itu adalah iblis, ya, maka iblis ya, dia berlepas diri dengan mengatakan, wahai Tuhan kami tak sesatkan dia. Ya. Aku hanya mengajak dia, lalu dia perkenankan seruan aku. Jadi aku tak sesatkan dia, dia yang sesat sendiri. Dia yang sesat. Walakin kana fi dhalalim ba'id, dan akan tapi adalah ia dalam kesesatan yang jauh. Jadi yang menyesatkan ini tidak mengaku dia menyesatkan. Hanya mengatakan bahawa ya, aku ajak dia ya, nak ikut. Ya, terserahlah pada dia. Dia nak mengikut kesesatan aku. Ya, sebenarnya dialah yang dah sesat jauh. Macam itulah bahasanya. Ya, yang menyesatkan ini berlepas diri, ya, daripada orang yang disesat. Qala sambung, qala telah berkata ia. Nanti ya. Qala di sini sesuai dengan firman ya. Telah berfirman ia. La tahtasimu, jangan kamu berbantahan. Ladaya, di sisiku. Waqad, dan sesungguhnya. Qaddamtu, telah aku dahulukan. Ilaikum, kepada kamu. Bil wa'id, dengan janji ancamanku. Semak semula. Qala, telah berfirman ia. Mana Allah berfirman besok. La tahtasimu ladaya, jangan kamu berbantahan di sisiku. Wa qad qaddamtu bikum, dan sungguhnya aku telah sediakan ilaikum, kepada kamu, bil wa'id, dengan janji ancamanku. Maksudnya, ya Allah dahulukan di dunia dulu peringatan tentang hari kemudian. Tapi mereka tidak memperdulikannya, tidak mengambil berat tentang itu. Jadi mereka sesat dan menyesatkan orang lain, sehingga mereka berbantah-bantahan. Dan Allah berfirman, jangan kamu berbantahan di sisiku. Dahulu aku telah memberikan kepada kamu janji ancaman ini, yaitu janji ancaman azab di akhirat. Tapi kamu tidak memperdulikannya. Sama lagi, ma yubaddil. Ya. Ma yubaddilu, tidak. Yubaddalu, ia diubah.
Tidak ia diubah al-qaulu akan perkataan. Ladaya di sisiku. Wa ma ana dan tiada aku. Bizallamin yang berlaku zalim. Lil abid kepada hamba-hambaku. Ma yubaddalul qaulu. Tiada ia menukarkan akan perkataan ladaya di sisiku. Wa ma ana bizallamin lil abid. Dan tiada aku yang berlaku zalim kepada hamba-hambaku. Maksudnya, apa yang Allah telah firmankan tentang azab itu, Allah tidak akan tukarkan lagi, tidak akan tukarkan. Allah tetap akan azab sebagaimana yang difirmankan di dunia dulu. Dan tiada aku, kata Allah, yang berlaku zalim kepada hamba-hambaku. Mana Allah tidak melakukan kezaliman. Kalau Allah melakukan kezaliman, Allah tak turunkan Rasul, tak turunkan Quran. Barulah dikatakan Allah itu zalim. Ya. Allah tak memberitahu tentang hari akhirat, tiba-tiba mati di akhirat diazab. Itu barulah Allah zalim. Tapi Allah telah menurunkan atau membangkitkan Rasulnya dan menurunkan kitabnya. Jadi hal-hal yang berkaitan dengan hari akhirat telah dimaklumkan. Jadi jangan nak salah faham atau menuduh Allah itu tidak adil. Tidak ada alasan itu lagi. Sama lagi ayat yang ke-30, yauma, pada hari. Naqulu, kami berfirman. Li jahannam, kepada neraka jahannam. Hal adakah? Imtala'ti, telah penuh engkau. Watakulu, dan ia berkata. Hal adakah? Min, daripada. Mazid, tambahan. Semak semula. Yauma naqulu li jahannam. Pada hari kami berfirman kepada neraka jahannam. Allah besok di akhirat akan berkata kepada neraka jahannam. Apa kata Allah? Halim talati. Adakah telah penuh engkau? Maknanya, adakah adakah engkau di sini maksudnya neraka jahanam, adakah engkau telah penuh, ataupun adakah pengisian neraka jahanam itu dah penuh sangat? Macam itulah. Watakul, dan ia berkata, ia ni mana neraka jahanam jawab, hal min mazid, adakah daripada tambahan? Adakah tambahan lagi? Jadi artinya neraka jahanam tu boleh menerima lagi kalau ada yang masuk. Mana banyak lagi kekosongan. Ada tambahan lagi? Bahasa dia macam tu. Jadi Allah tanya, dah penuh ke? Ada ke tambahan lagi? Kata, ini neraka jahanam. Nak menunjukkan bahawa masih ada kekosongan lagi dalam neraka jahanam itu.
Bersama lagi. Wa uzlifat, dan telah didekatkan ia. Al-jannatu, syurga, lil muttaqina, bagi orang-orang yang bertakwa. Ghairu ba'id, tidak jauh. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghairu ba'id, dan telah didekatkan ia akan neraka, akan syurga bagi orang-orang yang bertakwa. Ia tidak jauh. Maksudnya bahawa syurga itu dekat benar kepada orang-orang yang beriman, bertakwa. Dan bau syurga itu dapat dicium walaupun sebulan perjalanan. Dia punya bau syurga itu dapat dicium. Dan ia tidak jauh untuk orang-orang yang bertakwa. Sama lagi ayat yang ke-32, haza, ini, ma apa yang, tu'aduna, kamu dijanjikan, likulli, bagi tiap-tiap, awabin, yang banyak kembali, bracket, bertaubat. Hafiz, lagi memelihara. Saya masuk mula. Haza, ini, ma tu'aduna, apa yang kamu dijanjikan. Maknanya, surga itu, itulah yang dijanjikan oleh Allah Ta'ala. Likulli, bagi tiap-tiap. Likulli, bagi tiap-tiap. Awwabin hafiz, yang banyak kembali ataupun bertaubat, lagi memelihara, yaitu memelihara batas-batas Allah ketika di dunia. Jadi surga itu adalah tempat yang dijanjikan untuk orang-orang yang bertakwa, terutama likulli awab, bagi tiap-tiap orang yang banyak kembali atau bertaubat kepadanya. Lagi hafiz, lagi memelihara. Memelihara maksudnya memelihara batas-batas Allah atau undang-undang Allah. Sama lagi ayat seterusnya, ayat 33, man, barang siapa, khasyia, telah takut ia, Ar-Rahman, akan Tuhan yang Maha Pemurah. Bil ghaib, di waktu ghaib. Waja'a, dan telah datang ia. Bi qalbin, dengan hati. Munib, yang kembali.
bracket bertaubat. Semak semula. Man khasyar rahman. Man di sini kena ubah ya, sebab tak ada jawab. Nah, tak ada menunjukkan jawab. Jadi kita terjemahkan orang yang saja ya. Man orang yang. Orang yang khasyar rahman. Telah takut ia akan Tuhan yang Maha Pemurah. Bil ghaib, di waktu gaib. Di waktu gaib ni maksudnya di waktu sendirian ya. Nah, itu maknanya waktu gaib. Waktu sendirian dia takut kepada Allah. Biasa orang takut ketika ada orang. Bila sendirian dia tidak takut. Tapi di sini diterangkan ya orang yang takut Allah ketika dia sendirian. Wajah biqalbin munib, dan telah datang ia dengan hati yang kembali, yaitu dengan hati yang bertaubat. Ini ia beruntung ya kepada mereka yang sentiasa takut kepada Allah dalam keadaan ramai atau sendirian, dan hatinya sentiasa ya kembali bertaubat kepada Allah dengan jalan mentaati Allah. Itulah kelebihannya. Udkhuluha, sambung, masuklah olehmu akannya. Bisalam, dengan sejahtera. Zalika, itu, yaumul khulud, hari yang berkekalan. Sama, udkhuluha, masuklah olehmu akannya. Maksudnya ya, silakan masuk ke dalam syurga. Silakan masuk. Bisalam, dengan sejahtera. Maknanya tidak ada ketakutan dan tidak ada kegentaran. Kerana apa? Kerana amal yang dibawa itu menepati apa yang dibawa oleh Rasul. Ini diamalkan apa yang diterangkan oleh Rasul. Zalika yaumul khulud, itulah hari yang berkekalan. Itu pada hari kiamat itu adalah hari yang berkekalan, tidak ada penghujungnya. Kekal dalam surga. Baik, sama lagi. Lahum, bagi mereka, ma apa yang, yasha'una, mereka kendaki. Fiha, padanya. Waladaina, dan di sisi kami. Mazid, ada tambahan. Semak semula. Lahum ma yasha'una fiha, bagi mereka apa yang mereka kendaki di dalamnya. Dalam ni dalam surga. Jadi mereka
yang inginkan makanan itu, makanan ini, buah itu, buah ini. Apa yang terpikir oleh mereka, mereka minta saja. Maka bidadari-bidadari yang menjadi pelayan surga akan membawanya, menghidangkannya kepada mereka yang berhajat ingin buah itu, buah ini, makanan itu, makanan ini. Jadi, mereka ahli surga ini sentiasa terurus. Lahum ma yasha'una fiha. Bagi mereka apa yang mereka kendaki atau mereka inginkan pihak padanya. Waladaina mazid. Dan di sisi kami ada tambahan. Mana kalau nak minta itu, minta ini, dia sentiasa dilayan. Ada tambahan. Nak minta apa pun, akan dihidangkan oleh bidadari-bidadari dan oleh anak-anak muda lelaki yang sentiasa memberikan layanan kepada ahli syurga. Baik. Ayat yang ke-36. Wakam. Dan berapa banyakkah? Ahlakna. Telah kami binasakan. Qablahum sebelum mereka. Min qarnin daripada umat-umat. Mereka asyaddu lebih sangat. Minhum nanti. Ahlakna telah kami binasakan. Qablahum sebelum mereka min qarnin daripada umat-umat. Mereka asyaddu lebih sangat. Minhum daripada mereka batsyan kekuatan. Fanak kobu maka telah mengelilingi mereka. Fil bilad dalam negeri-negeri. Hal adakah min daripada mahis tempat lari. Okay, sama semula. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin. Dan berapa banyakkah telah kami binasakan sebelum mereka daripada negeri-negeri atau qarnin umat-umat. Daripada umat-umat. Asyaddu minhum batsyan. Mereka lebih sangat daripada mereka kekuatan. Maknanya, kalau nak dibandingkan dengan orang kafir Quraisy, tak ada ketaranya.
tak ada taranya. Sebabnya umat-umat dulu yang Allah binasakan, mereka lebih sangat kekuatannya. Ya. Bayangkanlah, mereka boleh buat rumah dalam batu-batu, gunung-gunung batu. Mereka ukir batu-batu itu menjadi hiasan bentuk rumah. Jadi mereka lagi hebat kalau nak dibandingkan dengan orang-orang kafir Quraisy masa itu. Fanak qabu, maka telah mengelilingi mereka fil bilad, ya, dalam negeri, ya, dalam negeri-negeri. Artinya malaikat sudah mengelilingi mereka untuk membinasakan mereka, dah mengelilingi dalam negeri-negeri itu untuk membinasakan mereka. Hal min mahis, adakah daripada tempat lari? Kita susunkan, adakah tempat lari buat mereka? Pada masa itu tidak ada tempat lari lagi. Sambung, inna fi zalika, inna bahawasanya, fi zalika pada itu, la zikra, sungguh peringatan. Liman, bagi orang yang kana adalah ia, lahu baginya, qalbun ada hati, atau alqa, telah ia adakan, as-sam'a, akan pendengaran, wa huwa syahid, walhal ia yang menyaksikan. Semak semula. Inna fi zalika la zikra, bahawasanya pada itu sungguh peringatan. Maknanya, daripada kebinasan umat-umat itu, sepatutnya jadi peringatan. Liman kana lahu qalbun, bagi orang yang adalah ia, baginya hati. Maknanya, sepatutnya itu dijadikan sebagai peringatan bagi orang yang punya hati. Alqa sam'a, atau telah ia adakan akan pendengaran, wa huwa syahid, walhal dia yang menyaksikan. Jadi, dalam ayat ini, Allah binasakan umat-umat yang terdahulu, mereka lebih kuat gagah daripada orang Arab Quraisy. Yang mana akhirnya Allah binasakan umat itu. Inna fi zalika la zikra, bahawasanya pada itu sungguh peringatan, liman lahu qalbun, bagi orang yang adalah ia, baginya ada hati. Ya, bagi orang yang ada hati, dia akan mengambil peringatan Allah dalam Al-Quran ini. Walqa sam'a wa huwa syahid, atau telah ia
lemparkan akan pendengaran, wa huwa syahid, walhal ia yang menyaksikan. Sepatutnya hal itu Allah binasakan umat dahulu itu menjadikan peringatan bagi orang yang ada hati, bagi orang yang Allah sudah adakan pendengaran. Walhal syahid, wa huwa syahid. Walhal dia menyaksikannya. Mana penduduk Mekah, mereka rajin berniaga sampai ke negeri Syam, Syria, atau pergi ke Jordan, dan lain daripada itu. Jadi mereka ni melalui negeri-negeri yang Allah telah musnahkan. Jadi mereka juga menyaksikan, dan mereka juga menyaksikan lautan atau Bahrul Maut, lautan mati, yang mana itu adalah kaum Nabi Lut. Allah binasakan kerana mereka sombong, mereka melawan. Allah binasakan mereka. Jadi kesan-kesan itu supaya dijadikan sebagai pengajaran kepada umat yang tidak ataupun yang jauh daripada tempat itu. Bagi orang yang dekat daripada situ, ia tentu akan jadi pengajaran atau peringatan. Bagi orang yang jauh,